Sebelum terpisahnya Malaysia dan Singapura, tiga buah negara ini, Malaysia, Brunei dan Singapura, pernah berkongsi satu mata wang yang sama, iaitu Malayan Dollar. Malayan Dollar atau lebih dikenali sebagai Dollar Malaya telah dikeluarkan oleh kerajaan British ketika itu untuk digunakan pada tanah Melayu, iaitu Malaysia, Singapura dan Brunei. Mata wang tersebut digunapakai selama hampir 10 tahun sehingga Singapura keluar dari Malaysia. Selepas sahaja merdeka, pihak politik turut menggesa supaya Malaysia menggunakan mata wang sendiri dan tidak bergantung kepada dolar. Dalam masa yang sama, gesaan tersebut menjadi beban yang terpaksa digalas apabila tertubuhnya Bank Negara dan bidang kuasa Bank Negara ketika itu terhad untuk mengawal hal ehwal kewangan. Tertubuhnya Bank Negara, Malaysia ketika itu telah mendapat mandat untuk mengawal dan menyelia mata wang sendiri. Kerajaan Malaysia ketika itu juga telah mengeluarkan notis selama 18 bulan yang menyatakan bahawa Malayan Dollar tidak akan digunapakai. Dan bermula dari saat itulah mata wang ringgit diperkenalkan. Malangnya, gabungan di antara Malaysia dan Singapura tidak bertahan lama apabila Singapura terpaksa dipisahkan atas sebab krisis perkauman yang agak tegang ketika itu. Beberapa insiden telah berlaku di antara Malaysia dan Singapura semasa rundingan mata wang diadakan apabila satu rancangan kerajaan Malaysia yang mahu membuka satu cawangan Bank Negara Malaysia di negara Singapura. Rundingan tersebut mendapat kritikan dari kerajaan Singapura apabila kerajaan Malaysia ketika itu telah meletakkan syarat ke atas penyerahan sepenuhnya aset Singapura kepada cawangan Bank Negara Malaysia. Disebabkan rundingan antara kedua belah pihak tidak membuahkan hasil, maka Malaysia dan Singapura pada 17 Ogos 1966 telah membuat kata putus bermula 12 Jun 1967, Malaysia dan Singapura akan menggunakan mata wang sendiri. Berikutan, kerajaan Singapura ketika itu merasa kurang yakin terhadap penggunaan satu mata wang iaitu ringgit yang dikawal Bank Negara Malaysia. Atas keputusan tersebut, kerajaan Singapura telah menubuhkan Badan Penguasa Kewangan Singapura pada 1967 dan negara Brunei turut mengambil langkah yang sama, menubuhkan Pengawal Mata Wang Brunei pada tahun yang sama. Walaupun tidak mendapat kata sepakat di dalam rundingan sebelum ini, tiga negara ini telah membuat satu perjanjian pertukaran mata wang pada 12 Jun 1967 yang membolehkan pertukaran mata wang ringgit dan dolar boleh digunapakai dengan nilai yang sama di mana-mana negara. Perjanjian ini juga tidak bertahan lama selepas melihat perkembangan ekonomi di antara kedua buah negara agak berbeza serta menyebabkan kerugian yang agak besar. Kerajaan Malaysia ketika itu telah menarik diri dari perjanjian tersebut. Selepas penarikan tersebut, maka bermulalah perjalanan mata wang ringgit di dalam salah satu nilai mata wang dunia. Hinggalah pada tahun 2020, perjanjian tersebut masih sah digunapakai oleh negara Brunei dan Singapura. Ini membolehkan mata wang kedua buah negara digunapakai di mana-mana negara Singapura atau Brunei. Cuba anda bayangkan, jika mata wang ringgit dan dolar Singapura Brunei dalam keadaan kadar serupa, satu dolar, satu ringgit, maka makin ramailah orang Thailand buka kedai tom yam di Malaysia.